Apakah perbezaan tafsir dengan tadabbur? Boleh Ustaz beri sedikit pencerahan? Okey. Hadirin dan hadirat, bila yang dimaksudkan belajar tafsir, belajar tadabbur, semua boleh. Namanya belajar. Tapi bila yang dimaksudkan dengan mentafsirkan Quran sebagai suatu usaha seseorang menafsirkan Quran dengan tadabbur Quran, dia jadi beza. Walaupun hubungan antara tafsir dengan tadabbur sangat erat, seseorang tidak akan dapat atau tidak mampu tadabbur Quran kalau dia tidak belajar tafsir. Belajar tafsir. Tapi untuk menafsirkan Quran, dia adalah kewajiban orang-orang tertentu. Menafsirkan Quran, dia adalah kewajiban orang-orang tertentu, bukan semua orang. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Karena Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Syaratnya orang tersebut mesti tahu bahasa Arab, kaedah bahasa Arab, grammar bahasa Arab, nahwu saraf, balaghah, perbezaan ayat muhkamat dengan ayat mutasyabihat. Dia mesti tahu tentang asbabun nuzul. Apa sebab ayat-ayat itu diturunkan sebagaimana kita sebut tadi. Dia juga mesti tahu nasikh mansukh. Mana ayat yang sudah di-cancel, mana ayat yang menjadi peng-cancel, pembatal. Jadi menafsirkan Quran, dia hanya fardu kifayah. Mereka yang punya ilmu-ilmu alat tersebut, bahasa Arabnya, balaghahnya. Bukan hanya itu, dia juga banyak tahu tentang hadis-hadis Nabi. Dia juga mantap ilmu akidahnya, ilmu fiqahnya. Dia tidak diwajibkan ke atas semua Muslim. Sebab tidak semua orang punya kemampuan itu. Itu sebabnya menafsirkan Quran hukumnya fardu kifayah. Bila sebahagian orang sudah tafsirkan Quran, lalu kita pula belajar tafsir yang sudah ditafsirkan, itu sangat bagus untuk mencapai derajat tadabbur. Sedangkan mentadabburkan Al-Quran, yaitu mengamalkan Quran, memahami Quran lalu diamalkan dalam kehidupan sehari-hari secara umum. Salat itu wajib. Cara salat itu macam ini. Puasa itu wajib, zakat itu wajib bagi orang yang cukup haul dan nisab. Menyempurnakan haji dan umrah itu wajib bagi orang yang mampu. Itu tadabbur macam itu secara umum, itu setiap individu hukumnya fardu ain. Ingat ya, menafsirkan Quran mesti ada syarat-syarat tadi. Sebab seseorang yang menafsirkan Quran mesti mengetahui latar belakang satu-satu ayat, maksud ayat tersebut, yang kita panggil dengan terjemah maknawiyah. Tetapi untuk membolehkan kita tadabbur, agar kita dapat melaksanakan Quran dalam hidup, hukumnya wajib fardu ain setiap orang, yaitu dengan belajar ilmu tafsir. Ini yang kita pelajari. Kita bukan menafsirkan Quran. Yang menafsirkan Quran
Ustaz, tulis buku ini. Itu pun bukan Ustaz sendiri. Ustaz ambil dari pandangan Imam Ibn Katsir, Imam At-Tabari, Syekh Al-Maraghi, Profesor Dr. Az-Zuhaili, Dr. Qarni, dengan rujukan-rujukan yang lengkap. Ustaz ambil pandangan mereka. Lalu kita pun memanfaatkan. Mudah-mudahan penjelasan ini dapat kita fahami bahwa tadabbur Quran wajib dan fardu ain setiap manusia. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 24 surat Muhammad, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha?" Mengapa mereka masih tidak mau tadabbur Quran atau hati mereka sudah terkunci mati? Ustaz kira itu cukup untuk soalan yang pertama. Soalan yang kedua. Saya pernah dengar dalam kuliah Ustaz berkaitan dengan ikhlas dalam berdoa. Mohon pencerahan. Apa maksud Ustaz ikhlas dalam berdoa? Okey. Hadirin dan hadirat. Doa termasuk ibadat. Malah kata ulama tafsir dan ulama akidah, doa adalah jenis ibadat yang paling utama. Itu sebabnya dia mengiringi firman Allah dalam surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon. Mohon dengan makna doa. Dalam kaedah ilmu tafsir, bila sesuatu ayat ada kata sambung A dan B, contoh, bila satu ayat ada huruf sambung wa yang artinya dan, ternyata yang menyambung itu adalah bahagian daripada yang disambung A dan B, sedangkan B itu bahagian dari A. Ia memberi makna yang menyambung itu adalah bahagian A yang terpenting. Ustaz buat contoh. Firman Allah, "Tanazzulul malaikatu warruh fiha biizni rabbihim min kulli amr." Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan roh. Roh di sini Jibril, dengan izin Tuhan mereka. Malaikat-malaikat dan Jibril. Betul tak? Jibril juga adalah malaikat. Penyebutan Jibril setelah malaikat menunjukkan Jibril adalah jenis malaikat yang paling utama, sehingga dia dipanggil penghulu semua malaikat. Contoh lain, hafizu ala salawati wassalatil wusta. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Nabi ditanya salat tengah itu salat apa ya Rasul? Nabi jawab salat asar yang di tengah. Betul tak asar adalah sebahagian daripada salat yang 5? Seolah-olah ayat itu memberi makna, jagalah salat subuhmu, zuhur, asar, maghrib dan isya dan subuh. Maaf, dan asar. Asar diulang sekali lagi. Menunjukkan salat asar sangat mustahak untuk dijaga. Diriwayatkan
Nabi pernah menyebut orang yang salat asar selalu buat dekat-dekat masuk maghrib. Sengaja dilambatkan. Apa kata Nabi? Tilka salatul munafiq. Itu adalah salat orang munafik. Nah, sekarang hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon. Sedangkan memohon doa ni sebahagian daripada ibadat. Setelah ibadat disambung dengan doa atau memohon, menunjukkan doa ini adalah jenis ibadat yang paling utama. Itu sebabnya Nabi bersabda, ad-du'a'u ibadatun. Ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Okey. Kalau ibadat, betul tak kita mesti ikhlas lillah? Mesti karena Allah. Sebab ibadat tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Itu yang dimaksudkan dengan ikhlas dalam berdoa. Pertama, kita katakan doa adalah ibadat. Dan ibadat tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Oleh sebab itu, bila memohon mesti kepada Allah. Itu maksudnya ikhlas. Sebab ikhlas, istilah lain adalah tauhid. Semata-mata karena Allah. Itu tauhid. Oleh sebab itu, kalau kita berdoa, kita mesti meminta hanya kepada Allah, tak boleh kepada yang lain. Lebih-lebih lagi kalau kita dah belajar Al-Asma'ul Husna. Semalam kita belajar nama Allah, Al-Aziz. Yang terkandung di dalam Al-Aziz ada 3 kekuatan. Izzatul Quwwah, Izzatul Mani', Izzatul Ghalabah, wal Qahr. Keperkasaan Allah dari kekuatan. Keperkasaan Allah daripada menghalang. Keperkasaan Allah daripada mengalahkan. Dia saja yang punya sifat tersebut. Oleh sebab itu doa mesti ditujukan kepada Allah. Minta apa saja. Minta kesihatan, sakit disembuhkan, minta rezeki, minta jodoh, minta zuriat. Hanya dia saja yang mampu. Itu maknanya ikhlas dengan makna tauhid. Tauhid dengan makna kepada dia saja. Sebab hanya dia yang mampu memberi kita segala-galanya. Yes, itu makna ikhlas dalam berdoa. Yang terakhir, Pak Ustaz, kita dibolehkan berbeza pendapat. Apakah ia dibolehkan dalam semua hal? Hatta dalam akidah? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Ada hadis Nabi, tapi hadis itu dinilai sebagai dhaif. Ikhtilafu ummati rahmah. Perbezaan pendapat di kalangan umatku membawa rahmat. Tapi maknanya betul. Tapi nilai derajat hadis itu dhaif, lemah. Tapi maknanya betul. Asalkan perbezaan pendapat itu dalam perkara-perkara furu', bukan perkara usul. Perkara dasar tak boleh khilaf. Antara lain Allah itu Maha Esa. Tak boleh kita khilaf dalam hal ini. Kononnya mendakwa Tuhan itu 2, 3, Tuhan ada anak, Tuhan ada bapa, Tuhan ada ibu, Tuhan ada isteri. No. Itu tidak boleh khilaf. Tidak boleh khilaf adanya kebangkitan setelah kiamat. Tidak boleh khilaf adanya kehidupan di alam kubur, barzakh, soal mukar wa nakir.
Ada aja timbang menimbang amalan pada hari kiamat, meniti siratal mustaqim. Tak boleh khilaf, itu perkara usul. Adapun masalah syariat, ada usul, ada furu'. Yang usul dalam syariat, salat 5 kali sehari semalam. Tak boleh khilaf. Kewajiban puasa sebulan Ramadan. Tak boleh khilaf. Kewajiban mengeluarkan zakat. Bila cukup nisab dan sampai haul. Tak boleh khilaf. Pergi haji dan umrah. Mesti ke Mekah. Tawaf mesti mengelilingi Kaabah. Sa'i mesti antara Safa dan Marwah. Wukuf mesti di Arafah. Tak boleh khilaf. Adapun perkara-perkara furu'. Adapun perkara-perkara furu' yang bukan prinsip, di mana seseorang sesuai dengan kemampuannya, dia memahaminya. Kita jangan persalahkan. Sebab dalilnya ada juga. Hujahnya ada juga. Alah, persoalan yang biasa berlaku. Tahlilan sempena kematian. Baca surat Yasin pada hari Jumaat. Jangan itu semua dijadikan sebagai perbalahan sesama kita. Jangan. Hormati pandangan mereka. Sebagaimana kita juga harap mereka hormati pandangan kita. Yang paling banyak berlaku, walaupun menyangkut masalah akidah. Majoriti umat Islam di Nusantara bermazhab Asy'ariyah Maturidiyah. Ada pula sebahagian yang cenderung pada pandangan Salafus Saleh. Mereka tidak mentakwilkan sifat-sifat Allah kepada makna lain. Tentang ingin memilih pandangan yang mana satu, tidak ada paksaan. Kita umpamanya memilih pandangan atau cara Salafus Salih dalam berakidah. Okey, itu pilihan kita. Bagi mereka yang ingin mengikut pahaman Asy'ariyah Maturidiyah, di mana kedua-duanya punya matlamat yang sama, iaitu membersihkan Allah. Tanzih, membersihkan Allah daripada menyerupai makhluk. Cuma cara Salafus Saleh lain. Cara Maturidiyah Asy'ariyah lain. Iaitu dengan mentakwilkan sifat-sifat tertentu kepada makna yang lain. Tapi Salafus Saleh mereka artikan dengan makna apa adanya, sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran, sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam hadis yang sahih, tapi dengan syarat jangan bincang bagaimana Allah turun ke dunia. Pihak yang sebelah lagi kata bukan Allah yang turun, tapi rahmatnya yang turun. Yang satu mengatakan Allah bersemayam di atas arasy. Kita kena yakini, jangan tanya bagaimana dia bersemayam. Yang lain pula tafsirkan atau takwilkan bersemayam dengan memerintah. Semuanya tujuannya sama, iaitu supaya membersihkan Allah
daripada menyerupai makhluk. Tujuannya sama, tapi caranya berbeza. Alangkah baiknya kalau saling menghormati. Tentang kira cenderung kepada salafus saleh, itu hak kita. Siapa mahu boleh buat, boleh paksa? Tak boleh. Itu hak kita. Tentang mereka pula cenderung kepada pihak yang lain, itu hak mereka. Yang penting, jangan sampai bermusuh-musuhan, apalagi sampai sesat menyesatkan, label melabelkan, malah sampai ke peringkat mengkafirkan. Oh, ini satu akhlak yang sangat tercela. Hormati. Selagi perkara itu perkara yang kita boleh khilaf. Ustaz buat contoh sebagai menamatkan. Perbezaan pendapat ini telah wujud di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis zuhur, Nabi arahkan para sahabat supaya pergi ke Bani Quraizah di Madinah. Bani Quraizah ni satu perkampungan orang Yahudi. Atas sebab-sebab tertentu, Nabi suruh para sahabat satu rombongan supaya pergi ke perkampungan orang-orang Yahudi, Bani Quraizah. Ada 3 suku Yahudi di Madinah ketika itu. Bani Quraizah, Bani Nadir, dan Bani Qainuqa. Apa pesan Nabi? Berangkat ni habis zuhur ni, kamu jangan salat asar kecuali bila dah sampai di Bani Quraizah. Itu teks ucapan Nabi. Jangan kamu salat asar, betul tak, setelah zuhur asar? Jangan kamu salat asar kecuali bila dah sampai di Bani Quraizah, perkampungan itu. Lalu dalam pertengahan jalan masuk waktu asar. Mula terjadi perbezaan pendapat. Sebahagian sahabat salat asar dalam perjalanan. Belum sampai lagi Bani Quraizah. Betul tak nampaknya seperti bertentangan dengan arahan Nabi? Nabi kata jangan salat asar kecuali dah sampai di Bani Quraizah. Tapi mereka salat. Alasan mereka, ucapan Nabi itu mengandung makna tersirat. Kita disuruh jalan cepat. Yang kedua, Nabi bersabda, amalan yang paling afdal adalah salat pada awal waktu. Yang ketiga, Nabi bersabda, semua permukaan bumi boleh untuk tempat sujud. Maksudnya salat. Tidak semestinya di surau, di masjid, di rumah. Mana-mana tanah lapang boleh. Mereka ada dalil. Sebahagian sahabat tidak mau sebab terikat dengan teks ucapan Rasul. Nabi kata, jangan salat asar kecuali dah sampai, walaupun sampai di sana maghrib, walaupun sampai di sana isya. Kami tetap akan buat apa yang Nabi cakap. Okey, taklah sampai asar. Sebab dalam kota Madinah pun kecil saja. Tapi yang kedua buat setelah sampai di Bani Quraizah. Okey. Balik daripada Bani Quraizah, mereka jumpa Nabi. Ya Rasulullah, kami berbeza pendapat tadi dalam perjalanan terhadap Tuan punya ucapan, Tuan punya arahan. Jangan salat asar kecuali sampai di Bani Quraizah.
sebahagian kami salat dalam perjalanan belum sampai dengan alasan ini. Begitu cara pemahaman kami. Sedangkan sebahagian lagi salat sesampai ini Bani Quraizah. Bagaimana pandangan Tuhan ya Rasulullah? Coba dengar jawaban Nabi yang senantiasa lembut, yang senantiasa membawa ketenangan. Dua-dua kamu betul. Nabi tidak menyalahkan yang satu dengan membenarkan yang kedua, atau sebaliknya, no. Kata Nabi, dua-dua kamu betul. Itu sebabnya kata ulama hadis, dalam cara mengambil kesimpulan hukum dari ayat Quran atau hadis Nabi, ada yang namanya tekstual, berdasarkan teks, Nabi cakap macam itu. Ada cara yang kedua dipanggil dengan kontekstual. Kontekstual. Apa yang tersirat. Mudah-mudahan penyampaian Ustaz ini dapat memberi sedikit pencerahan. Masalah umpamanya, bersentuh laki-laki dengan wanita hatta suami istri, batal wudu atau tidak batal wudu? Ayatnya ayat yang sama, aula mastumun nisa, di antara membatalkan wudu kamu menyentuh wanita. Apa makna menyentuh? Dibahas lagi. Apakah sentuhan biasa atau sentuhan luar biasa dengan makna jima? Mereka berbeza pendapat. Ini di antara perselisihan yang kita perlu toleransi, tolak ansur, saling menghormati. Jangan jadi bahan untuk berbalah sehingga tidak berteguran, apalagi sampai menuduh sesat dan sebagainya. Wallahu a'lam.